Assalamualaikum. Orang Malaysia, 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 Malaysia. Buat apa sini? Pusing-pusing je. Ya ke? Good, good, good. Aibah kata, Syekh pun dah ada sebulan tu cari. Haa, apa je umur jumpa? Can, can, can. Of course boleh. What a small world. Orang Malaysia. Haa, kat sini pun ada street food. Masak-masak ni pun Indonesia pun ada. Macam-macam manis yang kuih. Samosa. Okay, kalau kita perhatikan ya, this is some of the street food lah. Diorang pun ada jual street food. Macam-macam lempeng lah, benda goreng daripada dal, daripada sama Indian as well lah, saya perhatikan. You know, they have pancake, sama Indonesian yang meniaga. So, macam-macam untuk minum teh. Buat waffle pun ada. Interesting. You can see all the different types of food. Pizza, sweet roll. Eh, dia tak cakap pasal